1-0. Ayo Gon, mai soso Gon, es mangan Gon. Tiga satu. Empat siji. Lima satu. Dua lima. Pindah 6-2. Tiga enam. Tujuh telur. Empat tujuh. Mas. Bener sih. Ya, mas. Pindah 8-4. Ayo pun. Pindah 5-8. Pindah 9-5. Sepuluh lima. Pindah 6-10. Pindah 7-11. Dua belas tujuh. Tiga belas tujuh.
harus pindah 8-13. Pindah 9-14. Pindah 15-9. Pindah 10-15. Pindah 16-10. Poin 11-10. Biasa di bawah masuk poin itu tak aneh. Pindah 11-17. Delapan belas. 19-12. Pindah 13-19. Ewak. Pindah 14-21. Pindah 22-14. Nang baji. Pindah 15-22. Ayo nungguin tenu. Ini dok sama mana cum? Dok ini sih le.
23, 16. Keluar pindah 17, 23. Set point 24-17. Lapi.